Sekarang kami berada di jeti Taman Negara Bakoh dan di sinilah bermulanya perjalanan jika hendak ke Taman Negara Bakoh. Hari ini saya akan membawa anda bukan saja untuk mengeksplorasi Taman Negara Bakoh tetapi juga untuk mengetahui sejarah Kampung Bakoh, aktiviti-aktiviti yang terdapat di sini dan banyak lagi. Mau tahu? Jom! Sekarang kami berada dalam bot yang menuju ke Taman Negara Bakoh dan perjalanan ini mengambil masa lebih kurang 20 minit. Jika paras air cetek, bot akan mengambil masa yang lebih lama untuk sampai ke destinasi. Hal ini kerana beting-beting akan timbul dan bot terpaksa melalui dengan berhati-hati. Sepanjang perjalanan ini, kita boleh melihat suasana yang sangat indah seperti paya-paya bakau dan juga Gunung Santubong. Jadi Tuan Haji, apakah sejarah nama Kampung Bakoh? Okey. Sejarah Kampung Bakoh ialah bermula pada tahun 1853 iaitu penokaan awal iaitu daripada Brunei dan Sambas Kalimantan. Jadi pada tahun 1853 apabila satu keluarga dari Brunei dan Sambas berhijrah di sini dan mulalah menetap di Kampung Bakoh. Semua penduduk Kampung Bakoh Hulu dan Hilir iaitu seramai 2,300 orang dan jumlah rumah ialah 400 lebih. Sebab disebabkan jumlah yang banyak, sebab itulah kampung ini dibagi kepada dua dan dilantik dua orang ketua kampung untuk memudahkan pentadbiran dan pengurusan kampung. Jadi ini ialah mesin belacan untuk menyisa belacan. Udang-udang kering yang dah di keringkan tadi akan masuk ke sini. Itulah dia tadi lawatan kita ke Taman Negara Bakoh dan Kampung Bakoh. Sebenarnya banyak lagi tempat-tempat yang menarik di Sarawak yang akan diterokai oleh Sarawak kami. Jom terokai.